Pastinya anda ingin melakukan seperti ini, mengawal lampu hanya dengan menggunakan telefon mudah alih. Mentor Xiaomi Philips membolehkan anda mengawal lampu di rumah anda. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan Tag is Home. Kami akan memperkenalkan produk ini dan sekaligus mengajar anda cara-cara untuk menjadikan rumah anda lebih pintar. Teruskan bersama dengan kami. Okey, sekarang ramai orang nak buat rumah pintar masing-masing atau lebih dikenali dengan panggilan smart home. So, hari ini saya akan share kepada anda satu produk yang telah lama dalam market smart home tapi masih agak baru dalam Malaysia, iaitu Xiaomi Philips. Produk atau peranti ini menggunakan aplikasi Mi Home untuk mengawalnya. Aplikasi tersebut boleh dimuat turun dari Google Play. Walaupun produk ini masih belum boleh mendapat sokongan hubungan dengan Google Home, Alexa maupun IFTTT, tapi ia tetap disokong oleh peranti-peranti yang dikeluarkan oleh Xiaomi sendiri. Jom kita tengok spesifikasi asas produk ini. Pengeluar produk ini ialah Xiaomi sendiri berkolaborasi bersama dengan Philips. Jenis soket pemegang E27 mempunyai kuasa 65 watt, voltage 220 volt kepada 240 volt, iaitu sesuai dengan Malaysia. Warna 3000K adalah warna oranye kekuningan dan 5700K untuk putih. Dan tanpa membuang masa, jom kita saksikan proses pemasangan.
Okey, terima kasih kepada anda yang sudi bersama dengan kami sehingga ke hujung video. Jika anda rasa video ini serba sedikit dapat membantu anda, sila like video ini dan jika anda mempunyai pertanyaan atau komen, boleh isikan pada ruangan di bawah. Anda boleh subscribe pada channel Tech is Home dengan menekan butang subscribe di bawah jika anda berminat dengan tech dan gadget-gadget, kerana kami akan membawakan lebih banyak video berkenaan dengan produk-produk IoT, Internet of Things. Dan pada yang minat dengan teknologi smart home, kami akan berkongsi cara menjadikan rumah anda lebih pintar. Sehingga bertemu lagi, Assalamualaikum dan salam sejahtera.